Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk video pada kali ini, insya-Allah saya akan menerangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan berkenaan dengan pergerakan amalan haji bermula daripada 8 Zulhijjah hinggalah selesai tawaf dan sa'i haji. Jadi sama-sama kita akan dengar ya, perjalanan amalan haji langkah demi langkah bermula 8 Zulhijjah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa ya, Sebelum ini saya telah menerangkan di dalam video berkenaan dengan perjalanan ataupun pergerakan amalan haji bermula dari KLIA sehinggalah selesai umrah yang pertama. Kini, kita akan mula menerangkan pula berkenaan dengan perjalanan jemaah haji bermula pada 8 Zulhijjah, iaitu pergerakan amalan haji. Baik, uh, jemaah yang dirahmati Allah SWT, Ya, Sebelum uh, 8 Zulhijjah, kebiasaannya info atau maklumat-maklumat akan disampaikan kepada jemaah-jemaah haji di hotel dan maktab masing-masing tentang pergerakan uh, jemaah untuk menuju ke Arafah pada 8 Zulhijjah jadi langkah pertama saya harapkan agar jemaah-jemaah haji sentiasa peka berkenaan dengan maklumat dan info pergerakan jemaah daripada 8 Zulhijjah sehinggalah selesai uh, baik Kebiasaannya, pada 8 Zulhijjah, jemaah-jemaah haji semua akan berkumpul eh, memulakan pergerakan daripada lobi hotel masing-masing menuju ke Arafah. Ha. Jadi, jemaah-jemaah eh, pastikan eh, masa yang telah diaturkan. Kebiasaannya, jemaah akan berkumpul 8 Zulhijjah ini berturutan mengikut eh, grup Uh, dalam maktab yang masing-masing uh, ya? maknanya akan ada mungkin jemaah yang akan berkumpul pukul tujuh pagi akan ada yang turun ke lobi pukul lapan pagi, sembilan pagi begitulah seterusnya mengikut turutan jadi saya harap jemaah uh, mengikuti arahan dari masa ke semasa yang dikeluarkan oleh pihak tabung haji di sana nanti baik Apabila tiba masa yang telah ditetapkan pada 8 Zulhijjah, jemaah akan berkumpul di lobi hotel. Ya, ada dua kumpulan. Kena ingat pertama, jemaah yang melakukan haji tamatok. Kedua, jemaah yang akan melakukan haji ifrat. Ha, saya cerita satu-satu. Bagi jemaah yang melakukan haji tamatok, maka dia perlu buat persiapan di bilik hotel masing-masing pada 8 Zulhijjah itu, uh, mandi sunat ihramnya, merapikan potong kuku, uh, merapikan uh, misai, janggut, jambang dan sebagainya. Ya, segala amalan-amalan sebelum berihram dibuat di bilik hotel masing-masing. Uh, kemudian apabila turun ke lobi, Pastikan kita telah siap sedia memakai pakaian ihram. Ha, dengan lengkap. Ya? Dan berserta kita bawa turun sekali dengan beg-beg yang akan kita bawa untuk pergerakan ke Arafah. Ha, Okey. Ha, belum niat lagi. Belum niat haji lagi. Baru kita turun ke lobi mengikut ketetapan masa yang ditetapkan dan bersedia. Ha, Okey. Baik. Kemudian biasanya sebelum menaiki bas bas apabila katalah bas sudah sampai di hadapan, hadapan hotel apabila nak naik bas kita akan bimbing jemaah untuk berniat haji ataupun jemaah sendiri kena peka dan ingat sebelum menaiki bas berniat ihram haji lafaz niatnya nawaitul hajja wa ahram tubihi Allah Taala sahaja aku mengerjakan haji dan berihram aku dengannya kerana Allah Taala dan selesai niat biasanya jemaah pun akan naiklah dalam bas. Okay, ini adalah jemaah yang melakukan haji tamatuk. ha, saya ulang sekali lagi ya. Ini adalah jemaah yang melakukan haji tamatuk. Jadi maknanya sebelum bergerak naik bas jemaah haji tamatuk dia berniat ihram haji. Okey. Itu cerita jemaah yang melakukan haji tamattu. Adapun jemaah yang melakukan haji ifrad sudah pasti jemaah haji ifrad dia sememangnya sudah sedia ada berada dalam keadaan ihram. Bermula daripada sampai Mekah dahulu sampailah hari 8 Zulhijah tu masih kekal lagi berihram haji. Ha, jadi tak ada cerita soal dia kena mandi sunat ihram lagi ke kena tukar baju ke tak. Dia masih kekal dengan pakaian ihram bagi haji ifrad. Jadi bagi haji ifrad just turun saja ke bawah lobby hotel, bawa beg masing-masing dan bila sampai bas terus je naik bas. Tak perlu lagi dah niat haji bagi haji ifrad. Sebab haji ifrad memang setelah sedia berada di dalam ihram haji. Okey. Boleh faham ya? Yeah? Jelas ya yeah, tuan-tuan? Beza antara jemaah haji tamatuk dengan jemaah haji ifrat apabila nak mula bergerak pada 8 Zulijjah. Okey. Jadi jemaah pun akan naik bas dan bas akan bawa daripada hotel pergi ke Arafah yang anggaran perjalanannya lebih kurang kira-kira uh, setengah jam Ha, lebih kurang bergantung keadaan lalu lintas ya. Yeah. Jadi jemaah sepanjang dalam ihram setelah dia niat ihram tadi maka jemaah pun disunatkan memperbanyakkan talbiah uh, sepanjang dalam perjalanan. Sedikit peringatan saya ingin maklum kepada jemaah-jemaah yang ingin bergerak daripada Mekah ke Arafah seterusnya Muzdalifah Mina ya pastikan bawalah barang-barang seminima yang mungkin maksudnya jangan terlalu bawa banyak beg dan barang-barang sebab tempat kemah di Mina dan di Arafah tempat ruangnya adalah terhad jadi kalau kita bawa terlalu banyak beg barang-barang dia akan mengakibatkan kita tidak ada tempat ruang untuk diletakkan di dalam kemah di Arafah. Khususnya di Mina. Sebab kemah di Mina sempit sedikit berbanding di Arafah. Ha, baik ya. Eh? Jadi jemaah akan bergerak pergi ke Arafah secara berperingkat. Mungkin ada grup jemaah yang bergerak pagi. Ada yang tengah hari. Ada yang mungkin sampai petang. Sampailah sehingga selesai semua jemaah. Semua akan pergi ke Arafah. Okey. Selesai di situ jemaah apabila tiba di kemah Arafah kita akan duduk dan berada di Arafah selama dua hari satu malam. Ya, dua hari satu malam. Iaitu kita akan sampai 8 Zulhijjah dan akan bergerak keluar dari Arafah pada 9 Zulhijjah. Apa aktiviti kita di Arafah? Apabila tiba di kemah Arafah pada 8 Zulhijjah, Jemaah akan dibawa ataupun jemaah boleh masuk ke kemah yang telah disediakan masing-masing. Ha. Lapan 8 Zulhijah belum ada lagi apa-apa amalan khusus tentang amalan haji. Jadi apabila sampai di kemah Arafah, tuan, -tuan boleh uruskan diri. Ya. Uh, nak pergi mandi, nak rehat, nak makan, minum, sembahyang dan sebagainya. 8 Zulhijah aktivitinya biasa, rutin biasa. perlu saya ingatkan kepada tuan-tuan, sepanjang berada di Arafah, Muzdalifah dan Mina, jemaah-jemaah haji semua diharuskan melaksanakan solat fardu secara jamak tamam, iaitu menghimpunkan dua solat tanpa mengkosorkan. Contoh, sembahyang zuhur empat rakaat dihimpunkan dengan sembahyang asar empat rakaat. kemudian Semayam maghrib tiga rukaan dihimpunkan dengan solat isyak. Uh, solat maghrib tiga rukaan dihimpunkan dengan solat isyak empat rukaan. Itu jama' tamah. Ya? Yeah? Jadi aktiviti lapan Zulhijjah macam biasa bila tiba waktu solat kita akan semayang. Uh, kemudian time makan kita makan. Mandi, rehat dan sebagainya. Ya? Yeah? Uh, waktu malam kita ada isi solat tazkirah. Kita dengar tazkirah yang disampaikan. Kemudian besoknya pada sembilan Zulhijjah. Di awal pagi waktu subuh macam biasa solat fardu berjamaah di kemah. Kemudian waktu pagi biasanya ada sarapan, nak mandi, nak rehatkan diri. Boleh buat macam biasa waktu pagi sembilan Zulhijjah. Ha. Kemudian apabila masuk tengah hari, ya, sekira-kira sebelum masuk waktu zuhur di sana... Ya, jemaah akan diminta bersiap sedia berada di kemah masing-masing. Ha, ya, untuk duduk di dalam saf siap-siap dan bersedia untuk mendengar khutbah Arafah yang akan dibacakan oleh pembimbing uh, ustaz kita lah di setiap kemah maktab. Jadi jemaah tidak perlu keluar daripada kemah melainkan duduk kekal di dalam kemah kerana khutbah itu akan didengari melalui corong-corong speaker yang ada di kemah maktab masing-masing. Jadi, dengar sahaja khutbah yang disampaikan, khutbah arafah. Ha. Kemudian, selesai sahaja khutbah arafah, jemaah akan bangun solat fardu zuhur dengan asar secara jamak tamam. Iaitu, zuhur sembahyang empat rukaan, Kemudian habis selesai salam, naik balik solat asar empat rakaat. Inilah namanya solat fardu jamak tamam. Okey. Kemudian selesai sahaja solat fardu zuhur dan asar secara jamak tamam, maka masuklah waktu wukuf. Waktu wukuf sebenarnya bermula masuknya waktu wukuf ialah bermula pada masuknya waktu zuhur atau gelincir matahari pada sembilan Zulhijjah atau bahasa mudah kita faham masuknya waktu zuhur maka bermulalah masuknya waktu wukuf jadi apa yang perlu dilakukan ketika waktu wukuf ha. wukuf adalah merupakan salah satu rukun haji yang terpenting jadi wajib kita berwukuf jadi ha. Apa yang perlu dilakukan sepanjang tempoh berwukuf maka kita perbanyakkanlah amalan-amalan seperti berdoa, membaca Al-Quran, berzikir ataupun ibadat-ibadat lain, ya, yang boleh kita kita jadikan sebagai amalan sepanjang tempoh kita kita berwukuf di sana, ya. Ha, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang tempoh berwukuf itu ya tuan-tuan boleh sahaja nak berdoa atau beribadah itu di dalam kemah ataupun beribadah itu di luar kemah ha, kalau selesa di dalam silakan kalau selesa di luar silakan ya dan ingin saya tekankan di sini sepanjang tempoh waktu wukuf itu tolong Jangan melakukan perkara-perkara yang tidak bermanfaat dan apatah lagi perkara yang sia-sia. Ha, contohnya bersembang-sembang kosong, tidur, makan minum, ya. Sehingga waktu wukuf itu berlalu begitu sahaja tanpa amal ibadat. Ha, ya, jadi rugilah. Inilah kesempatan kita untuk dapat waktu yang mustajab doa. Jadi Waktu wukuf kita ni memang panjang sehinggalah esok paginya. Tetapi kita akan berada di Arafah itu hanya seketika. Seketika itu maksudnya bermula dari tengah hari petang 9 Zulhijjah itu sudah mula ada pergerakan secara berperingkat pergi ke Muzdalifah. Ha, jadi ambil kesempatan di Arafah tuan-tuan dan puan-puan ya. Fokus betul-betul amal ibadat. Kalau penat berdoa, kita tukar dengan membaca Al-Quran. Penat membaca Al-Quran, tukar dengan amalan berzikir. Isilah masa-masa ya, yang ada itu dengan amal ibadat. Mudah-mudahan kita diterima. Ya, doa kita dikabulkan di sisi Allah Ta'ala. Baik. Selesai apabila kita berwukuf di Arafah, ya... Dalam masa yang sama, bila mula petang Sembilan Zulhijjah itu, sudah ada persiapan untuk pergerakan ke Muzdalifah. Ha, jadi, jemaah-jemaah perlu sentiasa mendengar maklumat dari masa ke semasa di sana tentang pergerakan dari Arafah menuju Muzdalifah. Ha, dengar, ya, uh, pukul berapa kita akan berkumpul untuk kita naik bas pergi ke Muzdalifah pergerakan ke muzdalifah juga sama berperingkat peringkat bermula daripada bas yang pertama sampailah selesai sehingga semua jemaah di Arafah itu kosong tidak ada orang dan semua pergi bermabit di muzdalifah. Ha, jadi saya harap jemaah-jemaah semua dapat faham amalan yang kita perlu lakukan ketika di Arafah iaitu rukun haji berwukuf di Arafah. Waktunya bermula selepas gelincir matahari pada 9 Zulijjah ataupun selepas masuknya waktu zuhur dengan kita melakukan amal ibadah seperti berdoa, berzikir, membaca Al-Quran dan ataupun amalan-amalan ibadah yang lain. Jadi tuan-tuan, Uh, ini saja penjelasan penerangan video saya untuk kali ini sehingga pergerakan dari hotel pada 8 Zulhijah sehinggalah kita ke Arafah. Jadi insyaallah kita jumpa lagi pada video yang akan datang untuk penerangan pula kita bermabit di Muzdalifah. Semoga bermanfaat. Kita jumpa pada video yang seterusnya. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته